What's up gang, it's Apit here and welcome back to yet another video of unboxing. So aku rasa aku pernah buat unboxing but then it was a tag video macam satu je headphone je tak siapa aku buat. And aku ada buat untuk AirPod but then I didn't post it. So hari ni aku ada 4 package untuk aku unboxing with you guys. And usually aku rasa most of it related to the camera stuff. So, if you guys enjoy that video ni, don't forget to smash the like button and subscribe. Sebab aku akan keep updating. Aku akan try to rajinkan diri untuk keep on giving you contents. Before anything, don't forget to follow my Instagram and Twitter. So, without further ado, let's get started. So, which one aku patut unbox dulu? This is my unboxing knife. Ini mini mini mode. Aku tak kerti pun sebenarnya benda tu. Kan? Ulat tadi lah. Tadi lah apa? Ulat bulu. Ting ting tang ting. Okay, cut cut cut. Macam mana eh? Ulat tadi lah. Tadi tamplum. Okay kan ni eh? So actually aku dah unbox my benda lah ni is MK. Ya, oh korang salah tengok pula. MK6300. Dia actually a battery pack untuk aku punya camera which I'm using right now. So aku tak boleh tunjuk. Dia just macam gambar ini tunjuk. It add a 2 battery bawah aku punya tu. So I can record longer and give you guys the best content. That's why aku actually buka buat unboxing ni. Sebab most of it is about camera stuff. So aku akan pergi daripada kecil ke besar, okay? Second package. Aku tak tahu apa benda ni. Hexu official store. Everything is from Lazada by the way. Yang ni aku beli for RM200, which actually bagus juga sebab before this kalau ikutkan harga sebenar dia is 300 something and aku dapat for 200. Ni aku beli semua waktu Lazada punya birthday tu. So everything is quite cheap, 60% if I'm not mistaken. Oh. Woo. Oh, it's a apa? Cable iPhone, but it's not an ordinary cable iPhone. They actually ni lightning auto disconnect lightning cable. Yeah, data cable. Lightning auto disconnect kiranya bila dia dah cukup macam iPhone. Right now I'm using iPhone X. So dia akan charge until 100% and dia akan auto disconnect. Kiranya dia akan matikan power source. So aku tak overcharge my phone. And which is not a good thing untuk overcharge korang punya phone. Biasanya aku tidur. So bila bangun tu sebenarnya dah charge. Lama dah dah full charge but still we still cocok dekat power source which is not good. So this is it. Bila dah unbox korang dapat tengok dulu. Aku beli ni I think for RM8 je kot. But the build quality is so nice. Korang tengok. The build quality dia macam macam mana cakap lah. Dia dililit dengan kain. It's a good quality. Jujur aku jujur. Harga dia adalah, aku akan letak harga sekali for this. Dia akan auto disconnect and dia ada tunjuk lampu. If dah 100% dia akan matikan lampu ni. Sekejap aku tengok harga dia. Harga dia is berapa eh? Aku beli RM34. Mahal juga. RM34 tapi yang ni 2 meter. So usually memang 30 plus untuk 2 meter kiranya double daripada normal iPhone punya kabel. And plus is a good quality. Aku tengok ni super rasa macam rasa mahal. Walaupun memang mahal pun. Okay. Let's move on to another one. Nanti aku akan letak link if any of you interested. Ada apa ni? Ya, dia just beritahu je. If cocok bila dah 100%, dia akan ni. So, kita akan pergi ke next one. Berat. Macam besi. I think. Sebab aku rasa ni aku punya, apa ni nama dia? Base plate untuk aku punya gimbal. Yes, aku ada gimbal and this is penambah berat. Yeah, I think so. Kotak-kotak macam dah kena.
tak macam dah dah bertempur. Macam yes boy. Yes, alright. Ni kau nak tengok dulu. Mesti kau tak nampak waktu kan. Ya, buka. Ya, this is it. It's a base plate, kiranya quick release. Contohnya macam aku letak kat tripod pun boleh. Contohnya aku attach kepala bawah ni kat tripod, then yang benda ni kat kamera aku. So aku just tarik. Macam mana? Lol fail. Aku pun tak tahu macam mana sekejap. I don't even remember how to use it. Ini tak apa. Sekejap. Aku tak tahu tak apa. I think it's quick release, but how do I quick release this? Sorry ya, no. Sumpah aku tak pernah ada benda atas ni, so aku tak tahu macam mana. Oh, okay. Okay, dia tak bergerak macam ni. Contohnya aku dah set dekat gimbal aku satu position. So, kalau aku nak cabut kamera aku tak payah nak pusingkan skru semua. Aku just cabut. Tekan button ni, cabut. As you can see, it's a two piece. So, kita masukkan, just slot in je balik. Ya, slot in and ketatkan and everything. And aku beli this is for, this is for RM40 eh. Aku beli untuk RM45. Usually dekat luar harga dia RM200, aku dapat for RM45. And it's quite heavy sebab aku memang nak tambah berat untuk kamera aku. So, we move on to our last package, which is a big package. Aku tahu aku apa benda ni. It's a bag. It's a bag. It's a bag. Yeah, it's a bag. It's a camera bag untuk aku punya camera. Obviously, sebab it's a camera, camera haul, I would say. Camera gadget haul, no. Camera equipment haul. This is the last one. Yeah, it's black in color. And harga dia adalah 100 something je, if aku tak salah. Kalau korang yang minat gadget would know that sebenarnya mahal juga camera bag. Camera bag is quite expensive. It's RM111. So, kecil je dia untuk sebab untuk my mirrorless camera. Oops. My mirrorless camera. Ni. This, as you can see, if aku pakai, it's macam sling bag. Sini. It's a sling bag. Dan macam aku dah macam, macam cupcake Aisyah tunjuk. Oh, today I got a bag from Louis Vuitton. So, aku yeah, it's camera bag. Dia nama newer. It's a well known juga, well known camera equipment punya company. And inside dia, as you can see, macam ni. So aku boleh letak camera, lens, and my gimbal punya stuff, battery, battery semua. Aku rasa aku boleh letak dekat belah atas. Sebab dia ada another small compartment for battery. Semua ya, sini compartment untuk battery, charger ke, senang nak bawa pergi travel. So I think it's a smaller, sebab before this aku ada camera bag but it was huge and camera aku is like this big je. So macam bila aku masukkan, macam tak masuk akal lah kau bawa bag besar-besar, but then barang sikit je. So macam I found this bag sebab dia macam just nice, a small compact bag untuk camera and my lens. Aku tak banyak lens pun, but then boleh simpan a lot of things lah. So that is the last piece of aku punya ni. And aku spend only 200, yeah, 200 untuk semua ni termasuk kabel. Actually ada lagi dua barang, which is casing untuk my iPhone, but then tak sampai lagi. So aku akan buat yang ni adalah camera equipment haul. I hope you guys enjoy tengok video ni. If korang enjoy tengok video ni, don't forget to leave a like and subscribe to my channel. Sebab aku rasa aku akan buat more of gadget haul. If korang minat ataupun any tutorial ke korang nak pasal kamera, or maybe review on iPhone X, mana tahu korang nak. So if korang dah
tengok and enjoy ni. Jangan lupa like. Sebab actually bila aku tengok views bila ramai, baru aku tahu yang korang actually minat tengok benda tu and korang like tu. And you can comment or DM or send a tweet to me untuk suggestion for next video. So, goodbye guys. Assalamualaikum. Take care.